Bulan Disember 2025 yang lalu, aku telah pergi ke sebuah negeri antara yang tertinggi di China. Cheers, everybody. Cheers. Yunnan, China. Kali ini, aku akan bawa korang semua bersama dengan aku dan kawan-kawan eksplor sendiri negeri yang ketinggiannya 2,000 hingga 5,000 meter dari paras laut. Tempat ni bukan sekadar cantik je tau, tapi sangat adventure. Dalam masa yang sama, dekat sinilah korang boleh rasai sendiri experience budaya orang Tibet dan juga experience winter dengan bajet yang jauh lebih murah. Tapi yang paling aku risau dan takut adalah bawa wife aku yang tengah pregnant naik ke gunung yang lagi tinggi daripada Gunung Kinabalu di Sabah. Trip kali ni aku tak pergi seorang-seorang. Aku ditemani oleh kawan-kawan aku iaitu Emilia Aidura, Alif Azlan, Faris Rais dan juga aku dan family. Flight daripada KL ke Kunming hanya mengambil masa 4 jam dan sepanjang itu kami hanya tidur. Okey, sekarang kita baru je tiba di International Kunming Airport Changshui pada pukul 1.40 pagi dan sekarang suhu 8 Celsius. Dan sekarang kita nak tengah isi borang white card dan kita akan pergi ke immigration. Okey, jom. Untuk korang yang risau pasal internet, tadi aku landing je dekat kapal terbang, aku dah ada internet. Sebab apa? Sebab aku buat step-step ni. Yang first, korang kena off semua location korang dalam social media tu, dalam Facebook, Instagram, Threads, WhatsApp, korang off location. And then korang kena beli roaming lah. Dia boleh juga eSIM, dia ada pilihan untuk korang beli eSIM dekat Klook. Tapi ada orang cakap korang kena beli VPN, so kena tambah lagi duit. So untuk memudahkan korang, roaming je guys. Roaming pun tak adalah mahal mana. So kita boleh akses semua Instagram, Facebook dan lain-lain. Right now, kiranya kita ada macam private sapi lah. We wouldn't call him a scammer, tapi dia macam, they will charge us a lot more compared to DD app. So kita cuba untuk menghalau, tapi dia ikut kita naik lift, dia ikut kita pergi toilet. Sekarang apa, dia nak ikut kita pergi hotel. You don't know, a lot of scammers have a lot of skills. Okay, so benda yang terjadi kat kita orang kena ikut oleh driver taksi lah. Jadi kita nak DD tau, kita nak murah, tapi dia macam memaksa. Itulah, kita tengah deal, kita nak bagi dia pergi dari grup kita. Orang menekan-nekan. Kita orang tak suka menekan-nekan. Kita print stiker tu dulu. Tempat. Okay, cuba cakap. Kita dah sekarang. Siap, terus. Kita orang ditekan-tekan ni. Kita orang ni dah lah. Kita orang ada stiker dilarang menekan-nekan. Ada juga kita pergi ChatGPT translate jadi alamak, tak tahu lah ni Yunnan guna Mandarin ke Hokkien, tapi macam kita orang tukar tempat. Tak apalah. Okay, so dia punya conclusionnya, jangan percaya mana-mana orang yang mengikuti anda. Dia cakap harga murah ke, jangan bullshit. 这个车全部装下，一个车全部给你装下，帅哥。你送到地方你给我钱就行了，过路费你打滴滴一个车的滴滴过路费有20块钱，我都不要你出，总共给160块钱，可以吗？就是你们这些全部人给我160块钱。 Kita order dulu lah. Kita order dulu. So kita memang diekori oleh banyak private sapu dekat airport Kunming ni. Tapi kita tak layan. Dia cakap apa? Puyang. Nak naik e-hailing dekat Kunming memang senang. Lepas korang dah order daripada Didi, korang ikut je anak panah ni dan korang akan berjumpa terus dengan pemandu korang. Impression aku terhadap Yunnan sangat teruk disebabkan dikacau dan diikuti oleh prebet-prebet sapu tadi. Tapi nak buat macam mana, benda pun dah jadi.
Oh, sekarang ni kita nak pergi ke Dali. Kita ambil early train to Dali sebab kita tak ada buat apa-apa stay dekat Kunming. Untuk hari pertama kita sampai ni, kita terus ke Dali dan kita punya tiket pukul 6.50 pagi sekejap lagi. So kita kena rehat kat sini, and after that kita terus meluncur ke Dali. Apa yang aku kagum pasal rail station dekat Yunnan ni, dia memang sangat besar macam airport, dan juga urusan untuk kau boarding tu memang mudah dan teratur. Apa yang paling best bila ada di dalam train dekat Yunnan ni adalah pemandangan dia yang sangat cantik. Sepanjang perjalanan tu, awal-awal tu saya tak nampak apa lah. Saya nampak putih, kabut kan. Tapi sekarang ni dia dah slow-slow nampak pemandangan yang macam saya rasa saya boleh belajar kungfu kat sini. Okey, train dekat China ni dia memang sediakan satu tempat untuk korang ambil air. Ambil air, tapi air dia air panas je lah. Tapi memang sesuai dengan keadaan sebab cuaca dia sangat sejuk. So kita minum air panas sambil tengok view, memang feel walaupun air putih je. Okey, dekat dia punya tempat duduk, dia punya ruangan tu sangat selesa. Kaki boleh, kaki kita selesa lah. Dia tak adalah sempit macam dalam batik air ni. Jadi korang boleh buat kerja korang sambil pakai pillow neck ni. Korang boleh tekan-menekan, boleh buat kerja lah. Kita dah sampai. Okey, kita baru sampai ke Dali dan sekarang pukul 9 pagi. Sangat tepat dan punctual train dia. Let's go! So hi everyone, right now kita baru je turun daripada Dali Railway Station, and right now kita di pick up oleh kita punya driver yang hotel tu sendiri provide. Wow! For free! So kita lure. Apa yang aku kagum adalah hotel yang kita orang book ni taklah mahal mana, dan dia boleh pick up kita dengan jarak 20 minit macam ni. Siap, kereta yang sangat selesa dan selesa lah, memang selesa kereta ni. Jadi dengan pagi di Dali ni, view dia punya bandar memang kemas bersih dan juga langit yang biru. Tak macam dekat Malaysia lah langit dia. Ya. 你看我车还是看上我？ Okey lah, sekarang kita tengah tunggu kita punya orang hotel untuk bawa lagi kita ke hotel, dan di hadapan hotel kita sangat cantik saya rasa. Dia ada vibe Korea sikit lah, dengan langit yang biru, dengan seni reka bangunan yang begitu unik dan ya, berbeza lah, berbeza. Okey. What do you want to go? Masa aku sampai ke hotel ni, aku betul-betul rasa nak nangis. Sebab apa? Sebab memang cantik gila tu view dia. Macam aku rasa ini adalah experience pertama yang aku tengok view hotel yang aku rasa nak menangis. Sekarang kita akan makan tengah hari untuk hari pertama di Dali, di Qinghai Handmade Beef. Kita tak tahu apa rasa dia, jom. Kalau korang nak rasa, kalau korang nak tahu rasa dia, jom ikut aku. Korang nak ikut tak? Jom. Restoran yang kami makan ni, staff dan ownernya berasal daripada Qinghai, iaitu sebuah provinsi di barat laut China. Dan mereka juga orang Muslim Qinghai memang terkenal dengan masakan yang kaya dengan rasa. Hi guys, so hari ni kita daripada breakfast kita jadi lunch ni. Wow, so good. I think it's so good. Okay, makanan pertama yang saya nak makan di restoran Muslim di China adalah, nama dia adalah beef jianbing. Bismillahirrahmanirrahim. Muka tadi tu kalau sedap, muka saya sedap. Kalau tak, sedap. Sedap. Oh, dah. Oh. Ya, sedap.
Saya bukan macam Penyang boleh explain apa dia punya ingredient, tapi saya bercakap sedap lah. Pinyang lah, pinyang yang Bukan Penyang Jason. Jason. Nah, saya bukan macam Jason yang boleh explain apa dia punya ingredient ke apa. Tapi saya rasa dia punya rempah tu memang terasa lah sampai ke Sanubari. Okey, silakan. Okey, saya punya isteri. Sedap. Nampak tak? Ni apa ni? Kari, you tak makan bawang tau. Tapi sedap. Sedap sangat. Okey, aku dah makan hampir semua, aku dah rasa juga. Aku rasa sedap. Tapi mungkin dia punya portion dia tu untuk daging dia tak banyak lah. Yang lain aku boleh katakan aku berpuas hati lah. So sekarang kita dah makan dekat kedai ni dan apa korang rasa? Apa korang rasa? Sedap. Ya. Berbau. Yes. Harga dia macam mana harga dia? Harga dia murah sangat. Murah, berpatutan, rasa dia pun sedap. Tea free tau guys. Ingat Teh Herbal tea, Chinese tea free. Selepas habis makan, kita orang terus pergi ke Dali Ancient Town, iaitu sebuah kota purba yang berusia lebih kurang 600 tahun. Yang ni kalau nak tahu, ni adalah tempat tempat orang-orang dulu. Kan, alah. Okey. Kita pura-pura tengok untuk menampakkan kita ni tengah menghayati dan juga melihat bangunan-bangunan. Siapa tu? Ya, siapa tu? Itu apa tu? Cakap dengan siapa? Yang kat belakang aku ni adalah gerbang utama bagi tempat ini dan juga tumpuan para pelancong, dan juga tempat ini mempunyai sejarah yang sangat-sangat mendalam. Ia adalah merupakan gerbang utama bagi kerajaan Nanzhao pada abad ke-8, dan juga tempat ini ataupun Dali Ancient Town ini sangat penting bagi ethnic minority Bai, iaitu etnik di Yunnan. Jom kita tengok apa je ada dekat dalam. Let's go. Bila aku masuk ke dalam kota Dali Ancient Town ni, aku tengok ada banyak kafe, kedai kraftangan dan kedai makanan. Yang paling menarik, banyak kafe dan kedai kecil dalam Ancient Town ni sebenarnya bangunan lama yang dah diubah suai, tapi masih kekalkan struktur tradisional. Aku lupa nak bagi tahu yang kita orang ada kawan daripada China, iaitu Yuna, yang akan teman kita sampai ke Lijiang sebelum dia balik ke negeri dia di Anhui. By the way, kita orang kenal dia dekat Malaysia tau. Okay, macam korang tengok dekat belakang kita ni macam apa dia? Petaling Street original from Yunnan. Betul. Satu, dia macam crepe goreng. You nak try street food dekat Dali Ancient Town? What is it called? Yang ni apa panggilan dia? What do you call this? Shipu. Shizhou Baba. Ya. Bismillah. Shizhou Baba. It's nice. Stop. Ya. Stop. Approve. Rasa apa? Rasa dia rasa pau yang digoreng rangup kacang. Betul. Sedap. Bila aku berada di dalam kota Dali Ancient Town ni, aku merasakan pertemuan di antara dunia moden dan juga sejarah yang lampau. Perasaan tu sangat tenang dan diiringi oleh lagu-lagu yang aku tak faham tapi aku enjoy je.
sekarang kita dah habis tadi explore Ancient City. Tadi kita naik Didi ke sini dan setengah jam tidur semua, dah malam. Dan kita dah minum beberapa, Aisyah. tak ada beberapa lah, just cawan air je. Dan kita memanaskan tangan kita yang nak beku ni. Hari ni surprisingly tak sejuk sangat bagi saya sebenarnya. Jadi saya rasa selesa hari ni. Saya rasa sangat comfortable untuk berjalan-jalan, dapat makan strawberry. Sebab tu strawberry kat sini gila manis sangat. Tak kisahlah dia kecil ke, dia besar ke, dia pekat ke, kalau dia tak pekat ke, dia manis sangat kan. Tak pisah kan? Betul. Oh, Esok kita cari lagi, okey? Cari lagi, kita janji Strawberry. kita cari lagi. Janji. Lagi dapat makan jangan balik. Okay, awak pula apa conclusion hari ni? Semua kita makan. Konklusi hari ni I love tropical. Malam tu kita orang tak ada buat apa-apa. Kita orang just berjalan mengelilingi pekan dan memakai topi, tapi kita orang tak beli pun, hanya tersengih di depan kedai. Lepas tu kita orang makan malam, tapi aku tak review lah tempat ni sebab biasa je. Lepas tu terus balik ke hotel dan rehat. Tiga widai. Okey, sekarang aku berada di sekitar Erhai Lake dan sekarang aku nak cuba. Semalam aku dah cuba dah tapi tak buat video. Hari ni baru aku nak cuba sekali lagi sebab dia punya make shui sangat-sangat sedap. Lagi sedap daripada Malaysia. Dia banyak preser dan aku rasa wow, harga dia pun murah. Jom kita tengok kita beli apa je. Malaysia punya kalau macam kopi dia sangat-sangat manis. 2 kali dah saya pernah beli tapi 2 kali saya buang. Memang tak boleh minum, tapi kat sini just nice. Normal sugar pun just nice. Kalau dekat Malaysia kalau kau letak less pun manis sangat. Tapi memang mantap, kita orang repeat lagi. Kali ni husband saya bayar. Look, that's Malaysia. Kylie buy for me. Sekarang aku dah dapat air aku. Jadi aku akan try rasa air susu Oreo. Preser ni tak ada dekat Malaysia tau. So basically semalam aku dah minum air mangga dia. Mangga ada kat Malaysia tapi mangga kat sini just nice. Dia tak manis sangat, dia tak tawar sangat, dia in the middle. Memang sedap. Bila aku minum semalam memang aku rasa wow. And then dekat sini pun ada option untuk yang panas. Dekat Malaysia tak ada option tu. Memang semua ais je kan. Sini memang ada option yang panas. So kita try. Sedap. Hello. Hi. Hi. Let's go. Okay. What we gonna do today? Okay. Sekarang aku berada di Erhai Lake, di mana di sini adalah spot paling popular di Dali. Mana-mana pelancong yang akan datang sini, dia akan singgah ke Erhai Lake. So sekarang kita berada dekat sini. Kita akan tengok pemandangan. Dan dari sini korang akan nampak Changshan Mountain di hujung sana. Dan di sini juga banyak burung-burung yang migrate daripada belah-belah Russia semua yang migrate ke arah sini. Dan juga korang boleh main basikal dekat sini. Tapi itulah, dekat China ni semua tempat crowded lah. Walaupun tandas dia pelik, tapi tempat dia dekat sini sangat bersih dan sangat aku bercakapkan tenang lah. Memang best lah. View dia sangat spectacular. So kita akan tengok sikit, kita ambil gambar, ambil video sikit sini, and then kita akan pergi tempat next checkpoint. Hi guys, so kat sini is the best picture yang kita boleh dapat. So kita orang right now tengah beratur untuk ambil gambar. Nampak tu? Waduh gitu, kita pun takut. Sekarang ini adalah spot yang paling diambil oleh ramai orang dekat Erhai Lake ni. Pokok dia dan belakang dia punya background memang sangat ngam untuk korang ambil gambar. Jadi ini adalah pose. Jom kita pose. Sini. Come. Pose. Sana. Okay, ready? Okay, ready. Alisa? Okay, ready. 1, 2, 3, 1. So
Dia punya view memang sangat cantik. Tapi itulah ramai sangat orang nak ambil gambar kena tunggu queue. Best. Memanglah Yunani sejuk. Dali ni sejuk for I think now Celsius dia is 8 kot, 8 or 7. But then demi gambar kita sanggup buka segala-galanya. Scarf, jacket for this picture. Erhai Lake ni, ketinggian dia adalah sekitar 1972 meter dari paras laut. Lagi tinggi daripada Gunung Kinabalu Base Camp. Tinggi tak tinggi? Kita orang dekat kedai Sebinya beli fresh magnet untuk kaum dan sanak saudara dekat Malaysia. So harga dia tu dalam RM3 something. Has a black sugar, rosy, and ginger, and the milk. Ramai orang termasuk pelancong cakap Dali antara bandar yang paling healing seantero China. Okey, sekarang kita berada di lokasi kedua, di hari yang kedua, iaitu di Fancy SB. SB. So, apa beza daripada yang tadi Mia rasa? Beza dia sini banyak lagi kafe. And then dekat sini tak ramai sangat orang. So kalau nak ambil gambar, better dekat sini lah. Sebab kat sini pun ada je pokok autumn tu kalau orange. And then dekat sini dia ada busking yang menenangkan jiwa. Walaupun tak faham bahasa, tetap menenangkan jiwa. Dan dekat belakang ni pun saya nampak tu, gunung apa tu? Himalaya. Kan? Changshan Mountain. Kita supposed to pergi tapi kita cancel the plan. Changshan Mountain. Ke sana Changshan Mountain? Itulah. Lain kali buat lawak. Kalau buat lawak ni tak dapat bonus sikit. Ni kalau bagi fakta, kalau salah kita nak buat apa? Bukan, salah. Bukan Changshan Mountain. Sana Changshan Mountain saja. Tak apa? Apa yang tu? Apa pun ini mountain. Apa ini bukit? Mountain tu gunung. Gunung. Okey, gunung. Gunung. Kat sini kita orang habiskan kita orang punya masa dengan menonton Abang Basker menyanyi. Walaupun kita orang tak faham bahasa dia, lagu-lagu yang dia nyanyikan sangat menenangkan jiwa. Lagi-lagi background yang dia tengah menyanyi tu adalah background Erhai Lake, termasuk Gunung Ganang di belakangnya. Memang sangat-sangat cantik dan ibarat kau tengah tengok lukisan yang bergerak. 熟悉的城市已经变了模样。 Okey, Erhai Lake ni juga adalah jantung peradaban bagi masyarakat di Dali. Dan ia juga saksi utama kerajaan agung ataupun kerajaan kuno Nanzhao pada abad ke-8 dan juga kerajaan Dali pada abad ke-10. Jadi ini adalah satu sejarah yang lampau berada di sini. Dan juga dia bercampurlah antara tamadun manusia, tamadun Cina kuno dan juga keindahan alam. Lepas je kita orang explore Fancy S-Band ni, kita orang terus ambil Didi untuk pergi ke satu tempat yang lebih kurang sejam daripada sini,
Tapi aku takut dan risau sebab dah nak malam dah ni. Hi guys, so ini adalah pintu gerbang untuk kita pergi ke Wembley Village. Wembley Village ada dekat atas tu. So usually itulah spot-spot untuk turis ambil gambar. Selalunya diorang akan datang petang ke siang, tapi sekarang malam rasanya ada lampu-lampu, so kita boleh cuba. Patutnya kita kena sampai siang kat sini, tapi disebabkan keadaan tak mengizinkan, jadi kita dapat explore Wembley Village ni pada waktu malam. Dia cantik juga, banyak lampu-lampu dan juga ada spot-spot gambar yang menarik dan ditemani oleh lampu-lampu dari bandar belah sana. So sepanjang perjalanan kita ke Wembley Village, which is here, sebabkan dia dah gelap, tak nampak apa-apa sangat. Kalau cerah, ada kerusi tau. Dekat sepanjang perjalanan ini, ada kerusi sebenarnya. So kerusi tu kita menghadap bukit. Sepatutnya macam tu. Tapi sebabkan kita dah gelap, so tak nampak. But then dekat sini still ada lampu-lampu. So kalau nak ambil gambar, boleh buka flash. Selawat je. Tada! Ada city. Pemandangan waktu malam dekat Wembley Village ni memang sangat cantik dan kita orang berjalan sampai ke atas, tapi ini adalah tindakan yang sia-sia sebab tak ada apa-apa pun waktu malam. Sepatutnya kita orang akan pergi waktu siang, mungkin lagi cantik pada malam. Dan kita orang terus mengambil keputusan untuk makan malam di satu restoran yang aku rasa antara yang tersedap yang pernah aku makan sepanjang aku berada di Yunani. Dia punya rasa tu memang naik bila makan kat sini. Datang tahu restoran ni memang sedap gila, especially untuk kita lidah Melayu. Tekak Melayu. And harga dia murah sangat. Satu dish boleh boleh sampai RM7 je. RM7, RM8 Malaysia. So makanan dia memang aku rasa among the others restoran Muslim dekat Dali ni, ini adalah yang terbaik walaupun dia agak ke dalam sedikit. Dan yang paling penting, ini aku kenyang, betul-betul kenyang. So, tamatlah kita punya hari di Dali sebelum kita pergi ke Lijiang pada hari esok. Ciao. Okey, sekarang kita tengah menuju ke Lijiang daripada Dali dan perjalanan mengambil masa dalam 2 jam. Jadi, train yang kali ni dia agak old school sikit tapi tetap selesa. Dan jom pergi ke Lijiang. Kita borak macam mana? Tahu tak apa? Kita orang borak macam-macam dah. Kita kutuk orang. Kutuk orang kita nombor 1. Iya. So tadi itu adalah macam krim untuk kulit kering. Untuk muka boleh, tangan boleh, kaki boleh. Dia daripada bambu. So harga dia sebenarnya RM98, RM56. Kalau harga dia murah, aku dah beli dah. Lijiang ni bila aku sampai, aku rasa aku punya first impression adalah seperti aku tengok filem China yang lama yang Hong Kong buat tu. Sebab apa? Sebab tempat sini semua klasik tau. And then bila aku jumpa dengan orang hotel kat sini, lagi klasik. Joy. Oh, Joy. Yes. It's for you. Yeah. Cheers, everybody. Yeah, Cheers. Cheers. So keeping your body warm is quite important. It's totally different from your country. Because your country is not only warm, it's quite hot, right? Mr. Joy ni, dia adalah bekas pensyarah dan juga dia pernah berkhidmat dengan tentera China masa dia muda dulu. Dia juga sangat berpengetahuan tinggi dan dia punya pengetahuan dia memang aku kagum gila lah. Dia juga menasihati kita orang untuk tidak terkena dengan tourist scam sepanjang berada di Lijiang ni. Dia juga ramah dan prihatin terhadap pelanggan-pelanggan hotelnya. One bottle of the Chinese medicine, 38. They will let you buy at least 4 small bottle, 160. Tadi kita disambut oleh Joy, iaitu seorang yang jaga hotel ni. Dia sangat friendly, sangat banyak pengetahuan pasal semua benda dan sangat berilmu lah. Kita ada berborak sikit dengan dia tadi dan kita minum Chinese tea juga. Dan sekarang ini adalah bilik kita, sangat tradisional dan sangat bagus. So hari ini kita akan ambil hari khas saja sebab esok kita ada it's very long journey tomorrow. So yeah, this is the room.
Apa yang aku suka pasal hotel ni adalah hotel dia kelihatan begitu klasik dan seumpama kau berada di ancient China. Hotel ni memang sangat impressive and gila amazing. So dekat sepanjang perjalanan ni korang boleh lihat sendiri diorang sewa baju-baju tradisional di kaum-kaum di Yunnan ni lah. So banyak gila orang sewa baju dan ambil gambar. Ada juga yang ambil fotografer untuk ambil gambar diorang tu. Kita orang nak makan for breakfast and lunch sekali dengan dua orang kawan kita orang baru sampai. So, jom makan. Kawan kita yang baru sampai ni adalah Fatin dan Abel. Mereka akan teman kita sampai ke Shangri-La, manakala Yuna akan teman kita sampai di bandar Lijiang sahaja sebelum dia balik ke Anhui. Ini kira milk tea yang famous dekat Lijiang Old Town. And also dekat sini, even though dia hot, kita pun boleh minta whipped cream sebab whipped cream dia yang famous. Dia ada 2 flavours yang famous, rose and also this one is white peach oolong hot tea. And dia ada total 5 or 6 flavours. So, try lah. White peach oolong. Suka buat muka macam tu lah. Okay, cuba awak punya. Dia tak ready lah. Okey, sekarang aku berada di tepi sungai dan aku rasa dia mengingatkan aku dekat Scotland masa aku pergi Scotland 3 tahun lepas dan wow, very cantik, sangat-sangat cantik dan menenangkan hati aku. Jadi aku rasa nombor baloi pilih hotel berdekatan dengan Lijiang Old Town ni. And then the flowers memang banyak gila. Sebelah situ flowers dia. Cantik. Sana. Sana. Malam tu aku tak ada buat apa-apa aktiviti yang berat pun. Aku just pergi ke kedai buku, kedai cenderamata dan aku jalan sekejap. Lepas tu aku terus balik ke hotel sebab esok pagi aku kena bangun pukul 4 pagi. Okey, sekarang aku dalam cable car menuju ke Yulong Snow Mountain ataupun dikenali sebagai JDSM. Dan ketinggian di puncak atas ni lebih kurang 5,400 meter. Lebih tinggi daripada Gunung Kinabalu di Sabah. Hidung saya dah kering, muka saya dah kering. Kena make sure bawa lip balm, pakai sunscreen, bawa moisturizer. Pastikan makan coklat macam. Apa tu? Sekarang aku berada di Yulong Snow Mountain ataupun dikenali sebagai Jade Dragon Snow Mountain. Sekarang ini adalah first perhentian dia dengan ketinggian 4,506 meter dari paras laut. Jadi kalau korang naik sampai atas hujung tu, dia tangga lah. Dia ketinggian dia kurang dalam 5,000 lebih. Dia dah sikit lagi 3,000 lebih dah cecah Everest punya ketinggian. So dekat sini udara sangat nipis, so memang disediakan oksigen dan
korang kena prepare betul-betul, makan ubat semua. Dan kita akan tengok sedikit pemandangan. Dan kalau kita larat, kita akan try naik atas sikit. Kalau larat lah. Okay. Sebenarnya tak boleh nak fikir, tak boleh nak cakap ni. Sebab saya rasa mulut saya kepas-kepas, hidung saya pun agak sumbat. So korang kalau nak naik atas ni, tolonglah well prepared. Tolonglah sediakan apa yang betul. Heat pack, heat tag pakai, glove pakai, ini pakai, scarf pakai, semua pakai guys. Okay. So view dekat sini memang sangat cantik. Memang ciptaan Tuhan tu memang sangat-sangat indah, subhanallah. Tapi itulah, kita tak ada sepanjang lama sini sebab udara dia memang nipis gila. Aku lagi risau sebab aku bawa wife yang pregnant dan juga anak berumur 2 tahun lebih. Jadi ya, itu ada. Saya pregnant lebih kurang 6 bulan, tapi masih turun kali je pening sikit. Lepas tu bernafas dengan normal. Jangan panik, paling penting jangan panik. And then sekarang dah okey dah, dah tak ada rasa apa-apa. Anak pun tengah tidur kat situ, anak saya. Antuk betul. Okey, kita akan try daki satu. Kayak itu. Udara makin nipis. Jom follow. So sekarang suhu negatif 4, negatif 4. Jadi apa kata kawan-kawan saya? Okay, Mia, kata-kata anda. Okay je guys. Cuma keringlah sikit kita punya muka ni. No komentar. Yuna, have anything to say? Oh, that's so cold. So cool. Aku mengambil keputusan untuk tak naik sampai atas. Aku tak boleh sebab aku rasa nak tengok wife aku. Dia tengah duduk seorang dekat situ. Aku steady dia. Bukan tak okey dah naik atas, cuma macam aku sendiri, aku tak larat dengan cuaca. Aku tak setuju. Angin tu bila hit muka kau, gila tu. Kau naik atas kena prepare tutup muka. Kalau tak, hingus kau beku. Dah beku dah. Dah beku hingus kau. Nampak? Nampak. Yang menakjubkan, wife saya pregnant dan dia tak makan ubat dan dia berjaya naik atas. Ini adalah salah satu rekod kami dan kami tak ada kena apa-apa yang teruk. Kami pun tak ambil oksigen yang banyak pun. Ya, view sangat cantik. Inilah ciptaan Tuhan, ciptaan Allah. Sangat menakjubkan. Ya. Okey, go. Okey. Okey, kita telah habiskan kita punya ekspedisi ke Yulong Snow Mountain atau dikenali sebagai JDSM. Untuk aku rasa okey je kalau kita tak bawa banyak barang dan ada anak, mungkin boleh naik ke atas. Dan juga sebab kenapa kita tak ke atas, ada 2 orang daripada kawan kita tak fit, dia naik sekejap terus ke bawah balik. So tempat dia bukan untuk semua orang. So korang memang kena well prepare, makan ubat AMS korang. And then pastikan korang minum air yang banyak. So korang kena fit lah untuk naik atas ni dengan cuaca yang sangat sejuk dan kering. So sekarang aku berada di Blue Moon Valley dan kita orang menaiki bagi VIP. Harga bagi ni untuk VIP berharga 600 yuan ataupun bersamaan dalam 300 lebih lah macam tu. Okey, sekarang ini adalah hentian pertama daripada VIP bagi kita di Blue Moon Valley. Jadi ni belum sampai lagi ke Blue Moon Valley, tapi kita nampak ada spot yang cantik dan ada background JDSM. Dan di tepi saya, macam korang boleh tengok, ya, awak tengok dekat sini batu-batu. So ada air mengalir, air sungai daripada JDSM je. Dia belum sangat wow. Mungkin dekat depan sana lagi wow.
3. Oh, cheers. 4. Oh, cheers. Disebabkan dia kena denda, saya pun kena denda juga. Silakan. Inilah air yang dijual dekat 7-Eleven tu. Kan itu air mata gunung. Tak adalah. Bukan air mata air. Jangan percaya. Tadi kata okey kan? Minum. Macam mana rasa air ludahan awak? Ya. Taklah, dia air mengalir. Oh, air mengalir. Air mengalir. Kalau air ludah, Awak kena faham konsep air mengalir tu. Okay, air mengalir tu yang daripada jauh. Betul. So dia kena ada 7 balang. Betul. Air mengalir awak tu di sebelah. Kalau sampai buat apa salahnya? Kan kita kan sahabat. Faham? Okey, yang ini adalah hantai kedua kita di Blue Moon Valley yang mana dengan ada air terjun. Bersama dengan Yak. Yak dikenali sebagai lembu orang-orang Tibet dengan dia boleh hidup di dalam ketinggian 3,000 hingga 5,000 meter dari paras laut. Dia tahan dengan cuaca sejuk. Dia tahan juga dengan cuaca direct matahari macam ni. So inilah dia Yak, orang-orang Tibet. Akhirnya ini adalah checkpoint yang paling dikunjungi oleh semua pelancong di seluruh dunia, iaitu ini adalah Blue Moon Valley. Buat pengetahuan korang, orang hotel beritahu aku yang ni dia punya lekuk-lekuk tu kan, tu buatan manusia je. Tapi bagi aku satu tindakan yang bijak lah daripada kerajaan China. Sebab pada kosong benda macam ni kan, baik dia buat sesuatu untuk tarik pelancong. And then dekat belakang tu background JDSM memang sangat-sangat cantik lah dengan pemandangan macam ni. Cuaca pun okey-okey, tak sejuk sangat sebab ada matahari kan. Dan korang boleh juga menaiki Yak tadi. So dekat sini pun ada kedai-kedai untuk beli air dan korang boleh duduk bersantai sebelum korang tengok impression show. So, aktiviti terakhir kita pada hari ini adalah menonton Lijiang Impression Show. Sepanjang persembahan, diorang tunjuk macam mana masyarakat dekat sana hidup bersama gunung, salji, angin dan alam semua jadi. Sebab tu banyak scene yang nampak sangat power dan penuh emosi walaupun tak banyak dialog. Aku sebenarnya tengok tanpa subtitle tapi still faham. Yang buat show ni special, pentas dia open air betul. Tapi malangnya, kau tengok muka aku tu, hidung aku berdarah time tengok show ni. Sebab apa? Memang direct matahari. So malam tu aku tak buat apa-apa, aku just balik ke hotel dan rehat. Train daripada Lijiang ke Shangri-La hanya mengambil masa lebih kurang sejam lebih untuk sampai. Dan dekat sini aku melihat kota dia yang sangat berbeza daripada tempat-tempat yang aku telah kunjungi di Yunnan. Sekarang aku berada di ancient town Dukezong. Dia punya bandar tu agak lain daripada Dali dengan Lijiang. Dia sangat ada, memang vibe Tibet sangat kuat di sini. Yalah kan, mengikut sejarah pun Shangri-La ni memang asal dia daripada sebahagian daripada Tibet, tapi
diserahkan kepada China masa, tak silap aku lah, boleh rujuk balik fakta ni, masa abad ke-18 ataupun 19. Tapi saya rasa macam saya berada kat North Korea. Betul. Kalau korang datang, korang tahu ke? Cuma dia ada modern teknologi. Betul lah. Okay, so sekarang aku berada di restoran berhampiran je dengan hotel kita orang, restoran halal, dan ini adalah makan tengah hari pertama kita orang di Shangri-La. Ya, kita tahu macam mana masakan orang dekat Shangri-La ni macam mana. Sekarang aku nak cuba lamb kit ni, makanan khas dekat Shangri-La ni. Macam ni bentuk dia. Tengok. Sedap. Memang sedap. Dia macam ada lemak-lemak sikit. Ada kulit-kulit dia yang rangup sikit. Sekejap nasi Aku balik dulu. Nasi goreng Cina, pau tu sedap. Itu je lah yang kita makan. Dengan yat. Daging yat tu memang sedap. Tu suami saya makan apa tadi? Kidney sheep tu pun dia kata sangat sedap. Okey, sekarang kita berada di tengah-tengah kota di Dukezong Ancient Town di Shangri-La, dan ketinggian di Shangri-La ni mencecah 3,300 meter dari paras laut. Dia tinggi, dia memang sangat tinggi guys. Kalau korang ada masalah pernafasan ataupun korang kena well prepared naik sini. Sekarang ni aku dan kawan-kawan aku rasa okey lagi. Korang tak ada pening kepala ke, mintanya sampai ke esok pun masih steady lah. So ya, jom. Apa yang ada dekat Shangri-La? Okey, sekarang aku akan cuba pakaian tradisional orang Tibet. This is not my skin color. This is not skin color. So right now kita boleh pilih antara nak tak makeup or not. So Mia pilih yang ada makeup. So inilah makeup dia tak siap lagi. Dia makeup sekali dengan rambut. Okey, sekarang aku dah pakai pakaian tradisional orang Tibet. Dan kostum ni, masa aku buat research, aku ingat harga dia dekat RM1. Rupanya lagi murah. Harga dia 78 yuan sekali dengan makeup, lebih kurang RM40. Kalau kau tak nak makeup, hanya 60 yuan, RM30 je guys. Tanya jauh, cubalah baju tradisional. Mia, kita bekerja. Smart tu ya. Kau dah minta duit dah. Bila Mia siap aku rasa macam hina siap aku. Dah tu. Tadi kau kata suruh. Okey, sekarang kita dalam Didi. Kita akan berak ke Napa Land Grass, di mana dekat situ kita akan ambil gambar dengan kostum orang Tibet ni. Aku memang setiap negara yang aku pergi memang aku akan pakai baju tradisional diorang. Hello everyone, welcome to Napa. Okey, sekarang aku berada di Napa Lake Grassland di Shangri-La di China. Dan pakaian aku sekarang ni adalah pakaian orang Tibet. Dan belakang ni, kain-kain berwarna-warna ni pun adalah tradisi khas orang Tibet juga. Untuk pengetahuan korang, orang Tibet dengan orang Han China, diorang berbeza. Bahasa diorang lain, diorang punya future muka pun lain, agama Buddha diorang pun sangat berbeza.
Jadi untuk kain yang kat belakang aku ni, yang berwarna-warni ni, dia bukan sahaja untuk nampak cantik, tidak. Dia menunjukkan korang punya kaum Tibet punya status, punya keselamatan dan juga alam sekitar diorang. Yang menunjukkan diorang hidup di kawasan yang tinggi macam di Tibet, Shangri-La dan sebagainya. Jom kita explore lagi Napa Grass Lake. Baiklah, untuk gambar matahari pun okey. Free. Masuk pun free. Tapi korang kena datang sebelum pukul 4. Sebab nanti lepas pukul 4 matahari tak ada. Nanti tak cun nak gambar. Jangan serius semua. Tak serius semua bayar adik. Oh ya ke? Kalau nak naik yang tu, yang kecil tu, yang kecil. Masuk dalam Korang jangan confuse. Masuk ke sini memang free, tapi nak masuk macam dekat bawah kain tu memang kena bayar. Nak naik kuda kena bayar. So basically hanya Napa Lake Grassland ni je yang free masuk. Ni ritual apa? Kita orang buat rumah sendiri cara Tibet. Meaning kalau tak nak bagi sejuk, semua berkumpul, buat bumbu sendiri guna kod. Tengah kesejukan sangat. Bak kata Alif dengan Mia buat macam ni supaya kurangkan sejuk. Tapi memang betul pun kurang sikit sejuk. Cara ala Tibet lah. Kalau korang nak pergi ke Napa Lake, aku sarankan korang untuk pergi pagi atau tengah hari. Kalau korang pergi dah lewat petang macam ni, matahari tak ada, angin dia sangat kuat. Angin dia tak sama macam angin kat Indonesia. Dia sampai menyuncuk tulang kita ni. Aku punya BP ni, aku suka bas ni. Dengan altitude yang sangat tinggi, cuaca yang sangat sejuk berangin macam ni, aku nak salute orang-orang dekat Shangri-La ataupun dekat Tibet sana boleh survive. Sangat sejuk. Angin dia sangat sejuk. And then kalau korang boleh tengok, yak-yak kat sini dalam steady je duduk. Sebab apa? Yak macam aku cakap hari tu, dia memang didesign oleh Allah SWT untuk diam di ketinggian yang sangat tinggi. Selepas daripada Napa Lake Grassland, aku terus pergi ke kawasan berhampiran Gushan Temple, di mana di situ diorang akan pasang lagu tradisional Tibet atau lagu upbeat China. Lepas tu semua orang akan join circle dance. Yang best, strangers pun boleh masuk sekali tau. Sebab dia memang happy dan terasa sangat culture dekat sana, walaupun semua pelancong je mungkin. So sekarang kita tengah menunggu bas untuk menuju ke ski resort kat Shangri-La. Sekarang negatif 0. Ya. Daripada Dukezo Ancient Town ke tempat main ski ni hanya 30 minit sahaja naik bas. Hello? This big is help. Safety. Safety semua. So sekarang ni kita kena pakai safety, tapi safety dia sangat-sangat comel Turtle. Bertukar jadi Ninja Turtle. Sangat friendly. What is your name? Long. Okay, sekarang kita dah siap kita punya pakaian kita dengan Turtle. Sebab kita first time kat sini, first time main ski. Jadi kita tengok, kita nak ambil kita punya ski. Kat sini harga dia untuk main ski 188 yuan. Lebih kurang dalam 108 ringgit ke 109 ringgit macam tu. So memang murah, tapi dia sebenarnya dia fake ice sebenarnya. Tapi okey lah. This is so heavy, guys. It is really heavy. It's even taller than me. Wow. Sana?
Aku tengah main ski, tapi aku beginner kan, susah sikit nak main. So memang aku tak ambil instructor sebab yelah kita orang nak rasa-rasa je kan. Susah Sebenarnya benda ni okey je sebab dia ada tempat untuk praktis. Dia ada, after kita dah lama-lama praktis, kita boleh je pergi kat tempat yang lagi tinggi. So don't worry, okay, kalau you first time, okey je. Kalau tak larat nak naik, boleh je buka, lepas tu naik guna kaki. So don't worry, I pun first time. Dia ada macam escalator lah untuk naik ke atas. So dia tak perlu pun korang nak naik mendaki ke atas kan. Aku nak cuba idea aku ni, bawa kamera okey ke tak. So guys, kalau korang nak pergi sini, kalau nak sebab ski resort ni dia tak buka setiap masa, dia buka winter je. Bulan 12, pertengahan bulan 12 sampai ke Februari tak silap aku. So kalau nak rasakan winter experience dengan bajet yang okey-okey je, datanglah ke China ataupun dekat Yunnan ni. Okey, tengah snow di Shangri-La. So aku sekarang ni agak, yelah, aku pegang kamera. Macam mana nak turun? Kamera aku ni besar ni. Kita tengok apa jadi. Mesti mencari snowflake. Anyway, kita orang lama kat sini sebenarnya untuk praktis. But alhamdulillah lah lama sebab kita orang dapat tengok snowfall yang kuat macam ni. Try turun berbukakan dengan Bismillah dengan experience yang sangat sedikit je kawan-kawan. Jadi saya tak tahu apa masa kita ke bawah nanti. Doakan semoga yang baik saja. Saya tak sebab rakam sebab saya akan simpan saya dalam FB ni. Okay, sekarang kita akan turun ke bawah. Yeah, let's go. Tapi tak ada video lah sebab aku kena off sekejap aku punya kamera. Okay guys, aku 2 kali terjatuh. Tapi tak apa, ni first experience. Tapi memang tinggi gila. Aku suka dengan kayu kau kan. Ya Riz? Macam mana? Okay, Tak kasih? Tak nak main? okay lah, cuma nak break tadi tu Terplay on. Lepas tu saya pun bergolek. Tapi dah sampai bawah, okay. Cuma Miau. nafas pendek. Tu ada ski experience kita kat Shangri-La. Aku terbaring dekat tengah alam ni. Kalau lah aku dapat rakam tadi, aku turun, memang tak ada experience. Aku jatuh 2 kali. Tinggi tu, kau nampak tinggi. Aku paling hujung turun sampai ke bawah. Aku paling hujung tu turun sampai bawah 2 kali jatuh. Tapi best lah sebab kau ada safety tools kan. So tak ada sakit sangat. So aku nak try lagi, tapi aku nak letak kamera. Kamera aku ni besar, S7 S3. Jadi aku nak letak kamera aku dulu baru aku nak enjoy betul-betul. Tadi aku risau sebab aku bawa kamera. Lepas tu aku letak kamera aku dalam jaket. Nasib baik aku terjatuh ke belakang. So dia selamatlah kamera aku. So itulah tu pengalaman ski di Shangri-La Ski Resort. Dengan ada snowfall. Dan juga aku rasa memang berbaloi dengan harga yang okey. Aku rasa okey je harga dia. Tak mahal. Memang tak mahal lah sebab kalau kita tengok dekat Hokkaido ke, dekat Switzerland ke, mahal-mahal. So untuk budget punya experience, dekat sini okey. So sekarang kita dah habis kita punya ski punya experience. Dan sekarang kita akan balik ke Dukezong Ancient Town. Malam terakhir di Shangri-La memang sangat sejuk. Suhu dia lebih kurang negatif 6 Celsius masa ni. Dan kami masih berjalan di sekeliling pekan Dukezong ni.
aku akan menaiki tangga menuju ke arah atas, iaitu tempat orang Tibet sembahyang ataupun pergi ke Tibet punya temple, Buddha temple. Sejuk pun. Okey je, jom. Sekarang aku berada di belakang Big Prayer Wheel dekat Dukezong Ancient Town atau di Shangri-La, dan ini adalah kepercayaan orang-orang Tibet dan diorang akan putar prayer wall ni mengikut arah jam. Setiap pusingan tu diorang percaya diorang akan membawa ribuan mantra. Buddha Tibet ni agak unik dan lain sikit daripada orang Buddha yang lain. Aku takkan pergi bawah tolak sebab kita orang Islam. Just kita boleh tengok culture diorang. Tapi kebanyakan dekat sini banyak turis je. Dah jadi komersial lah tempat ni. Tapi free maksudnya. Masuk dia free. Apa orang hotel dekat Lijie cakap? Semua tempat dekat China ni semua komersial. Yang tolak tadi pun tak ada orang Tibet pun, semua pelancong. Dan dia orang setiap nyanyi lagu, bukan lagu ritual, lagu nyanyi yang biasa je, tolak. For the sake of social media aku rasa. Mungkin kena pergi Tibet kot untuk rasa the authentic of the real Tibet. Sangat banyak pelancong. Aku rasa tempat ni kalau untuk just nak tengok sejarah tempat ni ke apa kan, aku rasa okey lah untuk pergi. Sebab aku bukan orang-orang yang jenis pergi temple ke apa. Sebab lagi satu, sebab ramai orang, terlalu ramai orang. Lepas tu tak tahu diorang buat apa, just nak untuk ambil gambar je dan tak ada apa pun kat sini sebenarnya. Tapi kalau untuk experience and nak tahu history, aku rasa tak ada masalah pun. Bagi aku okey lah kat sini. Kita boleh tengok lah. Walaupun tiket free untuk masuk ke sini, aku tetap rasa hamba dan kecewa sebab aku tak nampak keaslian tempat ni lagi. Dipenuhi oleh pelancong, tak ada pun orang Tibet asli yang ada di sini. Ya, nak buat macam mana kan, tempat ni komersial. So aku balik ke hotel dan berharap esok adalah hari yang lagi baik pada hari ini, walaupun esok adalah hari terakhir aku di China. Okey, ini adalah oxygen tank yang berada di merata tempat di Yunnan ni. Daripada Kunming pun ada, dekat Lijiang pun ada, entah lagi di Shangri-La. Sebab ketinggian kita ni memang sangat tinggi, 3,300 meter dari paras laut. So memang untuk aku, wife aku, anak aku dan kawan-kawan, mostly kita orang jarang pakai. Sebab kita orang tak ada rasa AMS ke apa kan. So untuk korang yang nak pergi, kalau korang rasa pening-pening ataupun tu, pastikan korang makan ubat dulu lah sebelum pergi. Makan ubat AMS tu sebelum fly ke Yunnan. Yang ni dia tak boleh bawa dalam train tau. So dia memang korang kena beli kat setiap tempat sahaja. Jadinya bila korang rasanya dekat Kunming, tak perlu beli, tak apa, dia mesti rendah lagi. Kalau dah sampai ke Shangri-La ni, rasanya kena ada lah standby. Kadang-kadang kita rasa macam nafas aku ni cukup kan? Tak cukup kan? So kau kena pakai lah lepas tu. Okey, sekarang kita berada di Shangri-La Railway Train Station dan kita orang terlepas train malangnya. Tapi tak apa, mungkin Allah suruh kita enjoy the snow sebab semalam memang snow lebat gila kat Shangri-La. So diorang dah sapu dah. Dan ada orang tengah dah buat pun snowman. Sangat artistik memang gempak gila. Masa aku buat snowman masa aku kecil dulu, masa aku kat UK. Itu pun dah berpuluh tahun yang lepas. Sekarang aku nak buat dekat Shangri-La. Kotor ni sebenarnya. Confirm basah ni guys.
Farid akan sambung. Ya, aku nak buat bulat tu. So tadi Faris dah hampir siap. So saya nak buat, sebenarnya kena ada carrot letak kat sini. Lepas tu ada macam guna button ke. So tak ada, kita buat apa yang ada je lah. Ikat. Tak apalah, sejuk. So itu saja dari saya. Okay. Dia agak penat sikit hari ni sebab kita orang terlepas train. Jadi kita orang terpaksa membeli train tiket yang baru. Sepatutnya boleh refund, tapi dia bukan refund duit, dia boleh ambil tiket yang lain. Tapi tiket tu pukul 5 petang, so memang tak sempat nak kejar flight kita pada malam ni. So kita orang terpaksa tukar 2 tempat. So kena turun Dali and then tukar train Dali ke Kunming. Dan aku nak komen juga pasal railway station ataupun train di Yunnan ni lah. Aku rasa train dekat Yunnan ni dia sangat-sangat efficient, dia orang sharp, and staff dia pun aku suka lah macam mana dia orang berinteraksi dengan penumpang-penumpang ni. So dia pun memang laju. Kelajuan dia lebih kurang 150 km. Dan dekat Yunnan ni korang akan dihidangkan dengan view yang cantik sepanjang perjalanan korang di dalam train. So sekarang aku dah buka baju sebab dekat sekarang ni dekat area Dali ke Kunming, so dia tak ada sesejuk yang Shangri-La tadi. So yeah, enjoy. Kunming ni adalah ibu negeri kepada Yunnan. Walaupun Yunnan ni provinsi yang jauh daripada Beijing, tapi Kunming masih maju dan moden. Aku boleh compare Kunming ni dengan KL terus, dia punya vibe tu. Dan aku rasa dekat sini paling senang nak cari makanan halal, lagi-lagi dekat Sun Cheng Street. Okay, ayam yang aku makan tadi dia diisi dengan pulut. Sangat, ni first time lah aku makan macam ni. Okay lah, interesting. Cuma ada rasa Sichuan kan, rasa herba dia tu kuat, macam standard Chinese lah kan. Okay je, sedap. Dekat Kunming ni actually dia ada masjid dekat area Sun Cheng ni, tapi aku tak sempat nak pergi. So dia ada beberapa tempat yang korang boleh pergi kalau ada masa yang lebih. Sebab tadi kita kan tertinggal train, so tak sempat nak pergi few spot dekat Kunming ni. Tapi tak apa, aku memang nak enjoy view nature saja pergi Yunnan ni. Jadi kita akan pergi ke airport. Maka berakhirlah trip aku ke Yunnan, China. Bagi aku, Yunnan ni adalah tempat yang paling cantik view dia yang pernah aku tengok, standing dengan Scotland. Mungkin juga standing dengan negara-negara yang ada gunung ganang yang lain. Dia memang cantik. Cuma aku rasa ada satu benda yang hilang daripada Yunnan ni, iaitu identity aku rasa. Sebab Mr. Joy yang penjaga hotel dekat Lijiang tu cakap everything at China is fake. Diorang buat satu benda tu pun untuk duit, untuk komersial. Contohnya macam Blue Moon Valley tu, Mr. Joy cakap itu adalah buatan manusia. Tapi aku ambil dua benda yang baik lah. Mungkin kerajaan China dia nak bangunkan pelancongan ke situ, so dia buat macam tu. So okey je. Tapi betul, aku tak rasa macam mana aku rasa ke Sapa tu. Masa aku pergi Sapa, aku sangat kagum dan juga seronok bila tengok orang-orang Hmong pakai baju tradisional orang hari-hari, bukan semata-mata untuk hari-hari tertentu. So aku rasa itu yang beza daripada Yunnan. Yunnan ni sekadar view yang cantik, dan juga aku rasa kau boleh rasa winter dengan bajet yang rendah lah. Dan orang-orang kat Yunnan ni dia tak friendly sangat. Dia tak semua, ada yang friendly, tapi majority tak friendly. Tapi untuk aku, kalau korang rasa korang nak merasai winter dengan bajet yang rendah, korang boleh pergi ke
Yunnan, especially Shangri-La untuk rasa snow. Tapi kena pergi bulan yang betul lah. So ini satu pengalaman yang baru, dan juga aku harap aku akan dapat tunjukkan korang lagi banyak video travel akan datang. So I'm Khairi Hizami. Until next time.